hari ni dengar ya semua. Hari ni kita akan masuk chapter baru iaitu chapter 3 graph entries. Okay. So graph graph ni so kita baca kat sini. Dia cakap a graph G consists of V, a non-empty set of vertices, okay, and E a set of edges, okay. Each edge has either one or two vertices associated with it, all its endpoints. An edge is said to connect its endpoints. So edge ni ialah dalam bahasa Melayu sisi lah. Vertices tu ialah bucu lah, bucu. So dia ada ni lah dia mestilah ada vertices dan juga edges. Okay. Dia kata apa? Graph that may have multiple edge connect the same vertices are called multi-graph. Okay. Dia kata kalau dia ada beberapa bucu yang connect beberapa sisi, edge ialah sisi, beberapa sisi yang connect vertices yang sama iaitu bucu yang sama are called multi-graph. So kalau kita tengok kat sini kita ada beberapa sisi kan yang connect the same bucu. Okay. Bucu yang sama tapi kita ada sisi yang berlainan yang connect the same vertices. Okay. Okay, and then kita ada this one pseudograph. Pseudograph dia kata may include loops and possibly multiple edges connecting the same pair of vertices or a vertex to itself are sometimes called pseudograph. So kalau tengok ni lah, this is pseudograph lah. So they connect to the same vertice, okay, vertex. Bucu yang sama, dia connect kepada bucu yang sama. Okay. Okay, and then representing graph. Okay, suppose that the vertices of G are listed arbitrarily as V1, V2 up to Vn. The adjacency matrix A of G with respect to this listing of the vertices is n times n 0, 1 matrix with 1 as its ij and 3 when Vi and Vj are adjacent, and 0 when they are not adjacent. In other words, if its adjacency matrix is A, then Aij is equal to 1. Okay, if Vj is an edge of B and it is 0 otherwise. Okay, so kita cuba tengoklah apa maksud dia kat sini. So draw an undirected graph for the following adjacency matrices. So kalau kita ada graph ataupun either one lah matrix, kita boleh represent either one of it. Okay, kalau kita ada graph, kita boleh represent the graph as matrix. Kalau kita ada matrix, matrix tu kena 0, 1 lah. Dia bukannya yang matrix other than 0, 1. Okay, dan kita boleh represent it as a graph. So kalau kita tengok kat sini 0, 1, 1, 1. Okay. So dia connect kepada A ni, connect kepada B, connect kepada C dan juga connect kepada D. Tapi dia tak ada pseudograph. Dia not a pseudograph. Kalau ada pseudograph, dia connect kepada diri sendiri dan it will be 1 lah kat sini. But for this time, it is 0. Okay, and then this one, 1, 0, 1, 0. Okay. Untuk B lah. Untuk B, 1 connect kepada A
Dia connect tak pada B? Tak. Dia connect kepada C, dia tak connect pada D. Okay, untuk C, connect kepada A, connect kepada B, tak connect pada C and tak connect pada D lah. Untuk D, dia just connect kepada A. Untuk B dan C, dia tak connect. Okay, so this is how we represent lah. Okay, what about this one? Undirected graph. Boleh dengar kan saya cakap? Semua Boleh, senyap. Boleh, Boleh. Boleh, doktor. Okay, so dalam yang case ni, cuba you tengok. Kalau kita ada graph lah, kita ada graph and then the matrix 0, 1, 1, 1, 1. B ada tak? 0 kan? Untuk B, 1, 0, 0, 1. Okay. Untuk C, 1, 0, 0, 1. Untuk D macam mana? 0, 1, 110. 1, 0. Ya. So macam tu lah. Senang saja ya. Okay. And then this is path. Sekejap. So, betul lah. Okay. And then kita ada path. Sekejap. Let n be, betul lah. Okay. Let n be a non-negative integer and g non-negative integer start from 1 lah. 1, 0. Can it start from 0? Non-negative 0 pun termasuk sepatutnya. A path of length n from U to V in G is a sequence of n h E1, E2 up to En of G. Okay, so E ni represent for H. Okay, for which there exists a sequence x not equal to U, x1, x2, xn minus 1 of vertices such that EI has for I from 1 up to n, the endpoint xi minus 1 and xi. When the graph is simple, we denote this path by its vertex sequence x0 up to xn. The path is circuit if it begins and ends at the same vertex. Kalau dia complete daripada vertex yang sama, dia berakhir pada vertex yang sama juga, then it is called a circuit lah. The path tapi path tak semestinya dia complete sehingga bucu yang sama lah. Okay. The path of circuit is said to pass through the vertices or traverse the edges E1 up to En. So yang dia guna kat sini vertices, dia guna notation x1 up to xn minus 1. Edges dia guna E1 up to En. Okay. Banyak sangat ayat lah nak kena baca lah. Nanti you all cubalah baca sendiri, cuba faham maksud dia. Tapi saya boleh tengoklah kat sini kan, macam yang ni apa maksud neighborhood dan juga degrees. Nanti you all boleh baca lah. Baca boleh faham ya. What are the degrees and neighborhood of the vertices in the graph below? Okay. So degree A 2 lah. 2. Degree B 1, 2, 3, 4. 4. Degree D 1 lah. Degree E 3. Degree F 4. Degree G 0. Kan? And then neighborhood, yang ni N ni stands for neighborhood. Neighborhood of A is the set, other set B dengan F lah. Neighborhood B
A, C, E, F. Okay, so boleh tengoklah kat sini ya. Neighborhood C, B, D, E, F. Neighborhood D, C lah. Neighborhood E, C, B dan juga F. Neighborhood F, neighborhood F, A, B, C, E. Neighborhood G, it is anti-set lah. It is anti-set sebab dia tak berjiran dengan siapa-siapa. Okay, so that is the meanings of degree dan juga neighborhood. Okay, and then kita ada beberapa types of graph. Dia kata kat sini ada beberapa types. A complete graph of n vertices denoted by Kn is a simple graph. Okay. As it contains exactly one edge between each pair of distinct vertices. Okay. The graph Kn for n is from 1 up to 6 are displayed below. The simple graph for which there is at least one pair of distinct vertex not connected by an edge is called non-complete. So, tengok dulu Okay. So, a complete graph. So, ini dia nak tak apa ni. So, yang complete lah. A complete graph. For which there is at least one pair of distinct vertices not connected by an edge. Semua ni complete lah. Ni complete. The graph Kn for n is from 1 up to 6. So this is K1 up to K6 lah. A simple graph. There's at least one pair of distinct vertices. Sekurang-kurangnya satu bucu tunggal yang connected dengan satu sisi dipanggil tidak complete. Dalam yang ni ada tak dia tak connected? Semua connected kan? Betul tak? So that's why dia semua ni adalah set bagi yang complete. Faham tak? Boleh tak? Boleh doktor, faham. Okay. Circle CN and start from 3 greater than or equal to 3 consists of n vertices V1 up to Vn and edges V1, V2, V2, V3 and so on. Okay, example of circle is this one lah. So this is circle lah. Ini maksud circle. So nampak tak kat sini dia mestilah lebih besar daripada 3 sebab kalau kecil daripada 3 dia tak boleh jadikan dia sebagai circle. Dia kenalah lebih besar daripada 3. Okay. Yang ni pula will when we add additional vertex to a circle C. So ini adalah circle kalau kita tambah satu lagi bucu untuk pada circle tersebut, apa yang dia akan jadi? Dia akan jadi macam tayar lah. Wheel ni macam tayar lah kot. Maksud dalam bahasa Inggeris, bahasa Melayu, tayar kan? Roda. Sorry. So macam yang ni nampak kan? Roda kan? So dia connect lah. Okay? Boleh? Boleh Ya? doktor. So yang ni complete. Yang ni adalah circle. This is wheel. Okay, and then subgraph. Daripada graph tersebut, macam yang ni kan, list all subgraph of the below graph. So yang ni adalah subgraph dia. This is original graph. Kita boleh cari dia punya subgraph. Subgraph dia banyak lah. Subgraph dia ada kemungkinan. Saya tak nampak ni kat sini. Punya vertex. Okay, yang ni yang asal. Yang original punya.
Yang ni kalaulah you hilangkan AD, yang ni pula kalau you hilangkan AB, yang ni kalau you hilangkan AC. Kan? Yang ni kalau you hilangkan dua pula. Dua edges dihilangkan, iaitu AC dan juga AD. Ini subgraph dia lah, banyak kemungkinan. Boleh Fahamkan maksud saya? Boleh, Kan? faham doktor. Ni pun banyak. Last kali, either A, satu bucu, satu orang kata bucu saja iaitu A, ataupun satu bucu saja iaitu B, ataupun satu bucu saja C, ataupun satu bucu saja D. So banyaklah kemungkinan. So ini adalah subgraph. So banyaklah nak kena fikir. And then yang ni yang semalam saya bagi masa saya baca semalam. So before class saya selalu baca dululah. Tapi yelah saya adalah perlu nak belajar macam you kan berhari-hari. Cuma saya pun perlu jugalah baca sebab saya pun dah lama tinggal subjek ni. Ni pun first time saya ajar subjek ni. Sebab saya selalunya ajar subjek lain. Okey, dia cakap apa ni? Dia kata kat Russia ni, macam mana nak baca ni pun saya tak tahu. Russia ni Prussia. Russia ke silap? Russian betul lah parts of Russian Republic was divided into 4 sections by branches of Prigol River ni. There are 7 bridges connected these 4 regions. So berapa region dia ada? A, B, C, D. Kan? So ada river pula and then dia ada jambatan. Okay. Jambatan dia ada 7. Kalau you perasan selalu kan kat Facebook dia kadang-kadang ada iklan game yang macam ni. Macam mana nak cari path yang connect tanpa you lalu 2-3 kali ke kan? Ada tak? Tak ada. Ke Facebook I je yang selalu keluar benda-benda macam tu. Ada doktor. Facebook you tak? Ada. Facebook saya selalu keluar pasal zombie lah apalah ke sebab saya selalu tengok, saya watch je tapi saya tak klik lah. Tapi saya suka tengok zombie tu kan. Zombie yang keluar daripada penjara tu ada tak you dapat? Ada doktor. Tapi kelakar kan kadang-kadang tu yang tembak-tembak tu pun ada like yang dia panggil lah, yang tembak-tembak yang dapat berapa kali nak pilih darab 3 ke darab 6 nak multiple dia punya orang tu. Tu pun saya selalu tengok. Saya tengok je lah tak ada benda saya nak tengok kat Facebook tu, saya tengok yang tu je lah. Okay, so dia kata some people talk and wonder whether it was possible to start at some location in the town, travel across all the bridges without crossing any bridge twice. Dia kata boleh ke kalau kita travel semua bridges tu without crossing any bridge twice and return to the starting point, kan? Tapi saya rasa dia tipu ni, tak ada orang yang terfikir town people ni, saya rasa tak ada people yang bercakap, wonder lah boleh ke tak tanpa lalu 2 kali. Ada terfikir tak macam tu? Saya rasa tak ada. Ini sebenarnya orang matematik yang fikir. Orang kampung tak fikir So ada tak kemungkinan? So saya tengok malam saya kata tak ada rasanya. You are tak try? Try start from A, B, kan? Saya rasa tak boleh. Try tak boleh. Kan? A, B, lepas tu kalau C. Kan? Pergi A balik. And then pergi, katalah pergi C, yang ni dah orang kata apa? Tertinggal. You nak pergi D, kan? Boleh ke? Saya rasa boleh. Boleh kot. Tapi dia tak complete. Dia start dengan A, B, lepas tu pergi ke C kat sini, and then pergi ke lalu kat luar, and then pergi ke D, pergi ke sini balik. Tapi yang ni tertinggal. Tak boleh lah. Tak boleh. Rasa boleh ke? Saya rasa tak boleh lah. Kalau try tak boleh.
Okay, lepas tu somehow dia kata pasal Euler path and circuit ni, somehow Dr. Zila kata tak perlu ajar. Tak tahulah, tak perlu ajar lah kot. Dia yang, kalau tiba-tiba dia kata kat I, ajar balik dan kita tengok balik. Dia kata dia tak ajar. In fact, saya tengok audio dia tak ajar pun kan. Hamiltonian, Euler semua dia tak ajar. Betul tak? Ya, doktor. Tengok tak audio dia. So, tak apalah kita lah. Sampai situ kita skip. Yang ni pun kita skip lah Yang apa? Yang problem ni pun kita skip. Dia starting dia. Orang panggil induksi set induksi. Kalau you dah start latihan mengajar, you tahulah apa maksud set induksi. Okey, tak apa. So nanti kita tapi pada masa yang sama, you dia complete. Sikit dia complete. Complete tu sehingga dia boleh datang pada starting point yang sama lah. Tu sikit. Kalau path, tak semestinya. Okay, a tree is connected undirected graph. Okay, undirected ni sebab graph dia tak ada arah. So that's why it is called undirected. Tidak berarah. Graph with no simple circuit. Okay, no simple circuit. Okay. So simple ni ialah apa? Kita pergi tengok nanti. Simple tu ialah kita tengok dia punya definition kalau ada sekejap lagi So ni a tree A, B, C, D, E, F. Okay, so this is tree lah. Yang ni pun tree juga. Mana A, dia boleh connect kepada B kan, tapi dia boleh patah balik, dia boleh connect kepada D and then dia boleh connect balik kepada C. So semua connect. Semua ni connect. So that's why it is called a tree. Yang ni, yang nombor 3 ni, sebab apa dia tidak dipanggil tree? Okay, kalau you nampak kat sini not a tree because it is a simple, perkataan simple lah. Simple circuit in the graph. Kenapa dipanggil simple circuit? Okay. A, B, okay, C, D, A. Okay. So nampak boleh orang kata berhubung lah berhubung macam menjadikan dia orang kata macam mana apa ada tak definition simple kat atas. Nanti cuba cari balik lah apa maksud simple. Okay. No simple circuit. Yang ni tak ada. Tak ada simple circuit tu. Okay. Yang ni pun tak ada. This one ada. Boleh patah balik kepada A tu. Kan? Boleh patah balik A, B, C kat mana? D, sorry. E, F, A balik. Kan? So dia boleh patah-patah balik macam tu. Dia jadi macam satu circuit. Okay, yang this one, it is not a tree because not connected pula. You nampak tak? Dia tak ada dot kat sini. So kalau dia ada dot barulah you boleh kata yang dia adalah tree. Tapi dia tak ada dot. So dia sampai AF saja. Tak boleh nak pergi pada B. Tak boleh. Kan? Dia tak boleh. Kalau yang ni, C, E, B, F. Okay, tak boleh nak pergi pada A, tak boleh nak pergi pada F. Dia tak boleh. Okay, so this is not a tree lah. Yang ni pun bukan a tree juga. Boleh Boleh faham tak ni? Boleh juga, doktor. Okay, InsyaAllah. and then spanning. Okay, let G be a simple graph. Okay.
simple ni sefaham saya ialah dia tak cross. Kalau dia macam mana dia pusing terpusing macam ni, berlengkar macam tali macam ni kan, that is not simple. Kalau simple tu maksudnya dia tak bersimpang siur. Tu maksud simple. A spanning tree, this is a simple graph, okay. That is a tree containing every vertex of G. So draw all spanning trees of this one lah. So A, B, C. So ni dan juga ni lah. Okay, and then this one spanning tree untuk ni. So, dia lebih kurang subgraph lah, tapi subgraph tu lagi dia lagi ambil dia punya bucu-bucu pun dia ambil sekali. Yang spanning trees ni dia cuma ambil yang melibatkan trees sahaja. Okay, so ada beza tu beza antara spanning tree dengan subgraph. Okay. Okay, so itu sajalah. Itu saja. Yang ni pun sama. Draw all spanning trees of this one. So gini, yang ni kan banyak kemungkinan. Kena fikir sikit lah kebarangkalian dia. Itu. Kan. So itu sajalah. Saya aim chapter ni satu minggu. So next week kita akan masuk chapter baru, iaitu relation and digraph. Boleh? Kejap je. Tengah jam Boleh. je. Tak ada apa lah tak ada apa sangat lah subjek ni, tak ada apa. Tutorial ada tak Dr. Zila bagi untuk chapter ni? Nanti you boleh buat lah boleh try buat. Ada apa-apa soalan ke? Ada tak? Alhamdulillah okey tu. Tak ada tak ada soalan. Kalau tak ada soalan, kita bersurai dululah. So saya rasa tak terlambat kot saya nak ucap selamat Hari Raya. Hari tu ada tak saya suruh you all baca sendiri? Baca tak? Baca. Baca confirm. Confirm Adriana tak ada apa-apa nak tanya ke? Doktor, Ya. macam mana mau kasih beza tree dengan not tree tu tadi? Tree and not tree. This one. Okay. Okay, ni kan. Okay, ni tree. Ni tree. Kenapa dia tree? Okay. Okay, sekarang ni you bayang apa maksud tree ni? Tree ni pokok kan. Pokok dahan. Dahan, betul tak? Dahan, pokok-pokok tu you bayangkan macam tu saja. Okay. Dan dia mestilah bersambung, betul tak? Antara dahan-dahan tu, hujung dahan dengan mestilah bersambung dengan dahan dahan yang lain. Betul tak? So itulah maksud tree tu kalau you fikir secara logik. So macam dalam kes ni, yang ni dia bersambung dengan B. Dengan dia pergi C dulu. Dia bersambung dengan D dengan pergi C dulu. Dia pergi sambung dengan E, dia pergi kat C, dia pergi pada F, dia pergi pada E. So itu adalah tree. Yang ni pun sama, dia connected. Dia bersambung, kan? Nampak tak? Dia bersambung. Semua dia bersambung. Okay? A dia bersambung kepada F. Okay? Dia bersambung kepada D. Kan? Dia bersambung, A dia sambung kepada D. Okay, yang this one, ni dia jadi sikit ni dia jadi sikit. Dia dah jadi sikit. A, C, ada tak? Ni kan. A, D, E, D, sorry, D kan ni? A, B, E, D, A. Dia bersambung balik kepada A ni. Dia dah jadi sikit. So dia tak boleh nak jadi tree. Kan? So not tree lah. Isu dia ialah yang ni. Yang ni pula, dia tak bersambung. Tree kena bersambung. Dahan
dahan yang sebelah kanan kena bersambung dengan dahan sebelah kiri. Kan? A, F. Kalau dia ada dot kat sini, dia ada dot macam yang kat sini kan. Dia boleh consider as S3 tapi dia tak ada dot. A, F. Nampak dia macam bersilang tapi dia tak bersambung pun. A, F. Lepas tu yang C, E, B, D ni pun tak bersambung dengan A, F ni. Faham tak? So it is not a tree lah. Faham, Doktor. Thank you, Doktor. Okay? Boleh? Boleh. Okay, so next week kita akan belajar relation and digraph. Okay, masih lagi bawah topik yang samalah, tapi dia akan lebih kepada lebih besar lah. Tadi kalau kita just represent graph dengan matrix, so kalau nampak ni matrix dia lagi besar lah. Dan juga kita nak cari relation dalam bagi graph ni dan juga matrix ni. Okay, so itu adalah topik seterusnya lah. Boleh lah? Boleh. Next week lah. Okay, saja. Okay, so you tolong buat tutorial. So kita akan ada test kot lepas ni dalam minggu berapa? Berapa bulan? I tak ingat dah. So next week or next 2 weeks lah. Dalam 8. masa terdekat lah kan. Dalam masa terdekat. So lah kalau ada problem, let me know lah. Discuss dalam WhatsApp pun tak apa. Saya okay je. Okay? Boleh tanyalah through WhatsApp pun boleh. Dan kawan-kawan you pun boleh tanya, boleh jawabkan on behalf of me kalau janganlah WhatsApp saya personal. Saya susah nak trace. And kalau you tanya kat WhatsApp, at least WhatsApp group, at least ada kawan yang tahu dan boleh jawab betul tak. So that is how the WhatsApp group should work lah. Kan? Hanya just one way punya info, dia sepatutnya two way communication. Boleh ya? Ada anak okey ya? Vincent okey? Okey, Doktor. So kalau tak ada masalah, kita bersurau dulu lah. So selamat Hari Wesak jugalah kot kepada those who are celebrating. Okay? So thank you very much. Ya, Doktor. Selamat Hari Raya, Thank you, Doktor. Doktor. Semangat, Doktor. Selamat. Selamat Hari Raya, Doktor. Thank